friends, welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina nak buat ikan bilis berlado. Yes. Okay, one of the subscribers saya minta resepi ni dari Lina. So, hari ni kita buat ikan bilis masak berlado ni memang sedap untuk dimakan. Memang sesuai, kita boleh makan bersama dengan nasi putih, dengan kari sambar, dengan rasam, apa jenis lauk pun sedap. Okay, sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan. Jom. Okey, untuk buat sambal berlada ikan bilis ni, bahan main ingredient dia ialah ikan bilis. Ikan bilis ni Lina ambil lebih kurang 100 gram ya. Plus minus lah, around 100 grams. And then bahan-bahan yang untuk kisar, kita dapat Lina di sini ambil 2 biji bawang merah yang besar. Okey, bukan besar sangat, medium size ya. 1 biji tomato, and then 3 ulas bawang putih, and then halia lebih kurang 1,5 inch size halia. And then bahasa kita nak menumis nanti, kita kena masukkan asam keping. Okey, asam keping 1 dah cukup dah. And then untuk kisar kasar, kita perlukan cili merah. Di sini Lina ambil 3 biji cili merah. And then yang ni cili padi lebih kurang 10 biji ya. Cili padi yang kecil. Yang ni kalau let's say you suka pedas sangat, you boleh tambahkan lagi. Okey, yang cili padi yang besar tu ya. And then kita perlukan garam secukup rasa. Dan Lina nak masukkan gula untuk balancekan dia punya rasa pedas, masam, manis ya. And then kita nak masukkan sos tiram. Okey, first kita kisar dulu bahan-bahan ini ya. Okey, yang ni kita boleh pakai food processor untuk chop dia, ataupun boleh pakai batu lesung untuk tumbuk pun. Okey, first kita kena gorengkan ikan bilis ni. Goreng sampai dia garing ya. Once minyak dah panas, kita boleh start goreng.
Okey, dalam minyak yang sama kita masukkan bahan yang kita tumis dulu ya, kisar. Okey, sekarang kita masukkan cili ya. Okey, sekarang kita kena tumis sampai dia tu pecah minyak. Okey, once kita punya sambal ni jadi garing macam ni, kita masukkan asam keping ya. Asam keping. Dan kita masukkan sos tiram lebih kurang 1 teaspoon ya. Masukkan gula. Gula Lina pakai gula perang 2 tablespoon. Masukkan garam secukup rasa. Garam tu sikit dah cukup dah, sebab takut nanti ikan bilis tu kan dah masin kan. Rasakan dulu sebelum kita tambah lagi sebarang perasa. Okey, nak masukkan sedikit garam. Okey, sekarang kita boleh masukkan ikan bilis yang kita goreng ya. Tutupkan api. Okey kawan-kawan, begitu je lah cara untuk buat sambal ikan bilis berlada ni, dah ready. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye. Okey, yang ni kita kena biarkan dia sejuk. Dan kita boleh simpan dalam botol. Kita boleh makan bila kita perlu ya.